Assalamualaikum, saya Shah Samurai. Tuan. Ya. Saya nak interview tuan. Ya, silakan. Baik tuan. Baik. Sekarang ni tuan berada di dalam SZL Art Academy. Ya, betul. Untuk dalam satu lagi projek iaitu Abang Longku Along. Okey, selamat datang di dalam Art Academy. Sekarang perkenalkan diri tuan. Baik. Nama saya Muhammad Ali Faham bin Desa, berumur 35 tahun dan berasal dari Penang lah, orang Penang. Orang Penang, ya, mai Penang. Sini untuk berlakon oh. Ya, cek mai sini untuk berlakon, ambil pengalaman berlakon di bawah SZL Art Academy. Macam kat sini dia bagi peluang dekat semua golongan. Daripada budak-budak sampai lah orang dewasa. Janganlah warga rumah pun boleh berlakon dalam SZL Art Academy. Bagus. Jadi bermakna dekat sini kita tak fikir golongan umur berapa, asalkan betul. Ada kemahuan, yes. Ada minat. Betul. Saya difahamkan tak lama lagi juga akan buat satu pementasan teater. Ya, insya-Allah. Sanggora dari Gunung Jerai. Tu pun daripada Kedah. Terlibat juga. Juga. Yeah. Daripada SZL juga. Ya, yeah, SZL. Jadi juga. Kita banyak projek. Jadi kalau berminat dalam Art Academy SZL, saya S, saya pelat sikit. Itu saya malas nak sebut. S. S. Sayang senang, sayang banyak kat belakang tu. Ramai tengah tunggu queue tu. Jadi ramai yang tunggu queue untuk nak berlakon. Yeah. Kalau anda semua rasa nak berlakon, boleh contact, boleh tengok dalam Facebook pun ada. Facebook apa nama Facebook bro? Seni Sezaman Artis. Okey, tengok Seni Sezaman Artis, boleh contact saudara Naim untuk bagaimana nak tembus masuk ke dalam SZL untuk belajar berlakon kat sini. Kita ada pengarah hebat bersama dengan Abang Yim Raja Lawak. Good. Good. Betul. Aku ada tak kisah hype ke tak.